Hai Tuan, boleh tak Tuan share pada saya perubahan Tuan selepas menggunakan Tiger Making? Selepas saya menggunakan Tiger Making, saya dapat rasa banyak sangat perubahan. Sebelum ni saya batuk, kerap sangat batuk. Bila bangun pagi je memang batuk. Malam lagi lah sebelum nak tidur, lagi-lagi lepas mandi, sikit-sikit batuk, sampai macam sesak nafas. Tapi lepas saya guna Tiger Making ni, saya dapat rasa banyak sangat perubahan. Saya punya nafas pun lancar, rasa memang sentiasa okey lah bila bernafas. Lagi satu yang saya dapat rasa perubahan bila saya amalkan, saya rasa makin bertenaga. Saya memang showkan dan sarankanlah siapa yang ada masalah batuk, gunalah Tiger Making ni. Tiger Making ni memang banyak bagi kesan positif pada saya. Okey, terima kasih Tuan.